Kembali lagi ke Gecko's Garage semua. Kami baru saja pasang sistem amaran kecemasan kami. Hah? Mesti ada orang dalam masalah. Ayo, ayo, truk tunda tili. Itu Eric, si pengorek. Saya rasa dia terlanggar batu. Tengok, treknya tu nampaknya dah patah. Oh, Biru. Saya tahu ribut ni menakutkan. Tapi awak kena bantu. Boleh jadi berani demi kami? Oh, saya tak sampailah. Dan saya terlalu besar untuk masuk ruang tu. Hah? Alahai, kita kena cepat. Saya rasa empangan tu akan melimpah. Biru cukup kecil untuk ke bawah. Kerja bagus, Biru. Awak memang sangat berani. Oh, tidak. Empangan tu akan runtuh. Cepat, Biru. Tahniah, Biru. Awak hadapi ketakutan awak. Tengok tu, ada pelangi. Selamat tinggal daripada Gecko.